Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan menjelaskan tentang sistem keselarasan huruf vokal. Sebelum saya pergi dengan lebih lanjut, saya ingin memperkenalkan diri terlebih dahulu. Nama saya Wan Nur Najwa binti Wan Muhammad Liza dari Unit Bahasa Melayu 3. Seterusnya, apakah yang dimaksudkan dengan keselarasan vokal? Menurut Zainal Abidin Ahmad, Zakbar pada tahun 1961, beliau menjelaskan bahawa keselarasan vokal bermaksud kesesuaian dua vokal yang membentuk dua suku kata pada kata dasar, iaitu pasangan di antara huruf vokal pada suku kata pra-akhir dengan huruf vokal pada suku kata akhir tertutup. Seterusnya ialah prinsip keselarasan huruf vokal. Yang pertama, keselarasan adalah antara dua huruf vokal pada kata dasar. Yang kedua, kata dasar hendaklah berakhir dengan suku kata tertutup. Yang ketiga, bagi perkataan yang mengandungi tiga suku kata atau lebih, keselarasan huruf vokal ini dikenakan pada suku kata yang terakhir sahaja, iaitu pasangan suku kata pra-akhir dengan suku kata akhir tertutup. Jom kita mengenali huruf vokal. Huruf vokal terbahagi kepada 5. Yang pertama A, yang kedua E, yang ketiga I, yang keempat O dan yang kelima U. Seterusnya, segitiga pola keselarasan huruf vokal seperti yang kita dapat lihat dalam gambar rajah di sebelah, itu merupakan segitiga pola keselarasan huruf vokal. Pola keselarasan huruf vokal. Pola keselarasan huruf vokal terbahagi kepada 18. Yang pertama, suku kata pra-akhir A dengan suku kata akhir tertutup A. Contohnya asah, balak dan halaman. Yang kedua, suku kata pra-akhir A dengan suku kata akhir tertutup I. Contohnya alih, balik dan sumbangsi. Yang ketiga, suku kata pra-akhir A dengan suku kata akhir tertutup U. Contohnya asuh, datuk dan lembayung. Yang keempat, suku kata pra-akhir I pepet dengan suku kata akhir tertutup A, iaitu contohnya emas, kelam dan tembelang. Yang kelima, suku kata pra-akhir I pepet dengan suku kata akhir tertutup I, contohnya lebih, betik dan sebelih. Yang keenam, suku kata pra-akhir I pepet dengan suku kata akhir tertutup U, contohnya telur, tempuh dan temenggung. Yang ketujuh, suku kata pra-akhir I taling dengan suku kata akhir tertutup A, contohnya elak, dewan dan temberang. Yang ke-8, suku kata pra-akhir I taling dengan suku kata akhir tertutup I taling, contohnya leceh, gelik dan selekeh. Yang ke-9, suku kata pra-akhir I taling dengan suku kata akhir tertutup O, contohnya esok, telur dan selekoh. Yang ke-10, suku kata pra-akhir I dengan suku kata akhir tertutup A, contohnya ingat, kilang dan selinap. Yang ke-11, suku kata pra-akhir I dengan suku kata akhir tertutup I, contohnya intip, sisih dan belimbing. Yang ke-12, suku kata pra-akhir I dengan suku kata akhir tertutup U, contohnya riuh, tidur dan tembeliung. Yang ke-13, suku kata pra-akhir O dengan suku kata akhir tertutup A, contohnya otak dan sekolah. Yang ke-14, suku kata pra-akhir O dengan suku kata akhir tertutup I taling, contohnya oleh, boleh dan celoteh. Yang ke-15, suku kata pra-akhir O dengan suku kata akhir tertutup O, contohnya obor, borong dan kelompok. Yang ke-16, suku kata pra-akhir U dengan suku kata akhir tertutup A, contohnya ubat, tumpang dan ketupat. Yang ke-17, suku kata pra-akhir U dengan suku kata akhir tertutup I, contohnya usik, kuih dan gerusik. Yang ke-18, suku kata pra-akhir U dan suku kata akhir tertutup I, contohnya untuk, tunduk dan tengkujuh. Ini merupakan sumber rujukan yang saya gunakan dalam menyiapkan tugasan ini. Sekian sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.